KL. Nampak dah kan? Hantar barang dulu. Meja sebiji. Meja makan. Ada anjing guys. Takut guys. Durian. Okay. Hantar. Okey, kita gerak ke KL. SS boot, ambil kayu 5 batang. Mana? 5 pieces, 5 batang, 5 pieces macam tu. Okey, right. Guys, ambil kayu. Kilang. Sudah sampai kilang. Hantar kursi 7 biji tempek. Tukar netting. Netting dah lama. Okey. Kilang. Leather bos. Tak baik duit guys. Pakai leather. Mamai. Custom di awal. Alright. Apa ni tengok pelik wonder lah budak ni buat. Bapak pun buat kerja haram ni. Oh, nampak? Kerja haram kerja ni. Pakai leather. Nyamuk sikit. Dah sampai mana dah sampai? Aduh, lebih sikit sini bengong tu. Ambil baru lah. Ini lebih dah cukup besar ni tu. Dah cukup besar. Aduh, kacau tu. Kau pergi cari lain banyak tu. Kilang kedua. Satu je naik. Ni guys.
Kenik besi guys. Satu lagi guys. Satu lagi guys. Tapi tulis nombor lori sini. Guys, orang truck guys. Cara-cara memasang kursi. Nice.